Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar adik-adik, anak-anak, sahabat-sahabat yang sempat menonton ya. So terima kasih kerana datang ke YouTube channel Dato' Muhammad Kamsah ya. Dan kali ini kita nak bercakap sedikit tentang keuntungan orang yang memberi, keuntungan orang yang bersedekah. Masya Allah ya. Dan ramai orang mengatakan bahawa ialah dia loaded, bolehlah sedekah ya. Tapi aku ni orang yang tak ada ni, kita orang yang have not ni, maka macam mana ya? So sebenarnya sedekah itu kita kena luaskan dia punya konsep. Okeylah, sedekah RM1, alhamdulillah. Sedekah kemaafan, keampunan ya. Sedekah dengan kita beri khidmat, beri nasihat, beri bantuan ya. Kemaafan ya, sedekah senyuman ya, membuang kayu ataupun halangan daripada tengah jalan ke tepi jalan, sedekah. Ya, malahan tidak menyusahkan orang, sedekah. Tidak menyusahkan jiran tetangga, sedekah. Kalau itu kita tak mampu langsung ya. Dan kata Nabi SAW, Nabi bersabda, setiap sendi kita ni, dia ni perlukan sedekah. Dan zikrullah itu adalah sedekah kepada setiap sendi kita. Masya Allah ya. Jadi kita lebar-luarkan. Tapi umumnya sedekah itu amat besar keuntungan kepada orang yang memberi. Dan Nabi ditanya, apakah sedekah yang paling afdal? Sedekah yang paling afdal adalah sedekah dalam bulan Ramadan. Tak kisahlah dalam Ramadan ke, dalam Syawal ke, dalam bulan apapun, sedekah ini akan dapat membantu kita dan membawa banyak keuntungan pada orang yang memberi, insya-Allah ya. Ingat, bila orang susah ya datang kepada kita, yang Allah uji bukannya orang susah itu, tapi orang yang senang ya. Orang yang senang, orang yang ada kemampuan itu yang diuji oleh Allah. Adakah dia akan membantu, memberi bantuan, memberikan sedekah dan sebagainya kepada orang yang meminta. Dan Allah jadikan orang miskin, 8 asnaf sebenarnya, untuk memberi peluang kepada kita yang ada kemampuan untuk kata itu mengagihkan sebahagian daripada rezeki kita kepada mereka. Tanda kita bersyukur, tanda kita orang yang kata itu berwibawa, tanda kita orang yang mengenang budi, mengenal diri. Okey, di antara kebaikan memberi sedekah ini, satu, dia menghapuskan dosa ya. Hadis Nabi tersebut, sedekah itu dapat menghapuskan dosa sebagaimana air memadam api. Hadis riwayat At-Tirmizi. Satu ya, kita dapat kata tu menghapus dosa. So kita bersedekahlah untuk apa? Kedua, ya, sedekah boleh memisahkan kita daripada api neraka. Masya-Allah ya. Hadis sallallahu Nabi sallallahu alaihi wasallam tersebut, bersedekahlah kamu, sesungguhnya sedekah memisahkan, menjauhkan daripada api neraka. Dan hadis yang lain Nabi menyebut, jauhkanlah diri kamu dari api neraka walaupun dengan hanya memberi atau sedekah sebutir tamar. Masya Allah, sebutir tamar yang kita sedekahkan pun mungkin jadi asbab kita terhindar daripada api neraka. Masya Allah. Wow, hebat ya. Dua. Nombor tiga, bila kita bersedekah, dilipat gandakan oleh Allah SWT kita punya pahala dan ganjaran. Seperti mana dalam surah Al-Baqarah ayat 261, ini yang paling popular yang selalu kita dengar ya. Perumpamaan orang yang memberikan hartanya, ya, sedekahkan hartanya ialah seperti orang yang menanam sebiji benih lah, gandum ke padi ke, dan akan tumbuhkan 7 tangkai. Daripada setiap tangkai itu pula terdapat 100 biji. Ya, dan Allah melipat gandakan balasan kepada orang-orang yang dikehendaki, dan Allah maha luas anugerahnya, lagi maha mengetahui. So kita bagi satu tu macam, ya Allah, dia apa dia kata, membiak ya, kata tu bertambah-tambah ya, melipat ganda kitanya pahala dengan izin Allah, dengan syarat yang kita sampaikan, yang kita sedekahkan, yang kita berikan itu ikhlas. Nombor tiga. Nombor empat ya, bila kita bersedekah, kita dengan izin Allah dapat melalui titian sirat ya, titian sirat ya, jalan mustaqim, dengan cepat tak terjatuh dalam api neraka. Itu fadilat keempat dengan sedekah. Wow, hebat kan? Nombor lima, dengan sedekah akan memadamkan kepanasan dalam kubur ya. Hadis Nabi SAW, maksudnya sesungguhnya sedekah itu benar-benar ya, akan memadamkan panas dalam kubur bagi orang-orang mukmin, dan yang bernaung di bawah bayang-bayang sedekahnya. Kita orang Islam ni, orang mukmin ni, akan kita bernaung di bawah bayangan apa ni, pahala sedekah kita. Hadis riwayat At-Tabrani. Masya Allah ya. So sedekahlah, banyaknya untungnya, fadilatnya, kebaikannya ya. Yang keenam, mendapat naungan pada hari akhirat. Kita dekat kubur pun kita dapat naungan ya. Lepas tu golongan orang berzekah akan dapat naungan Allah di hari akhirat kelak ya, dengan syarat ikhlas. Sebab di padang mahsyar nanti, di akhirat nanti, matahari sejengkal dari kepala kita.
dan kita tak dapat apa penaungan kecuali itulah sedekah kita, Quran yang kita baca, Ramadan yang kita lakukan dengan sempurna, ini akan beri syafaat dan membantu kita. Nombor 6, nombor 7, orang yang bersedekah akan dimaksudkan ke syurga tanpa hisab dan siksa. Allah akan buka pintu syurga bagi golongan yang bersedekah dengan syarat ikhlas. Fadilat nombor 7. Nombor 8, bila kita bersedekah, rezeki kita akan melimpah ruah. Ya, seperti kata Nabi SAW pada Ali, wahai Ali, kalau kamu bagi satu dengan ikhlas, Allah akan bagi balik 10 kali ganda. Ya, jangan bimbang, kita akan kurang rezeki ke, jatuh miskin ke dengan sedekah. Sebab sedekah akan meluaskan pintu dan membuka pintu-pintu rezeki. Confirm. Itu disahkan, dijamin oleh Rasulullah SAW. Nombor 8. Nombor 9. Sedekah ini ialah amalan yang tidak putus-putus. Bila mati anak Adam, selalu kita dengar kan, akan terputus semua amalan kita kecuali doa anak yang soleh, sedekah jariah, nampak? Dan ilmu yang baik yang kita sampaikan pada orang yang masih hidup dan diamalkan. So ilmu yang baik. So ini 3 perkara yang akan berpanjangan. Jadi sedekah kita akan berpanjangan sampai ke kubur. Itu yang kita sebut sebagai pencen kubur. So bila kita sampaikan ilmu, mudah dapat pencen kubur. Bila kita membina masjid, dia sedekah untuk masjid, untuk surau, untuk jambatan, untuk rumah kebajikan. Selagi benda-benda yang asbab kita sedekah itu masih wujud dan digunakan, ada pahala yang mengalir kepada kita dalam kubur. Wow. Nombor 10. Dengan asbab sedekah, maka boleh menganjakkan tarikh ajal. Sesungguhnya sedekah orang Muslim dapat menambah umur, dapat cegah kematian yang buruk. Allah akan hilangkan darinya sifat sombong, kefakiran dan sifat banggakan diri. Hadis riwayat At-Tabrani. Masya Allah, hebatnya fadilat orang sedekah. Nombor 10 Nombor 11. Banyak kisah yang awak dengar dan saya dengar. Kadang-kadang dengan asbab sedekah lah sembuh penyakit. Ada orang yang bapaknya sakit, dia minta izin untuk sedekahkan harta ayahnya. Dia habis dia sedekah je, sihat ayahnya. Kisah Ali, bila Fatimah sakit, yang mengidamkan sebutir buah delima. So Ali beli buah delima tu dari pasar, dalam perjalanan balik dia sedekahkan pada orang miskin, orang tua yang 3 hari tak makan. Yang mengait-ngait pasir kan. Tahu ceritanya kan? So Ali bagi je pada Fatimah, maka dengan izin Allah Ali bagi pada Fatimah pula. Ali bagi kepada orang yang kelaparan itu, maka Fatimah yang sakit di rumah, Allah sembuhkan penyakitnya. Hebatnya fadilat ataupun kebaikan sedekah. Dan akhir sekali, banyak lagi lah, tapi untuk kali ini cukuplah Yang ke-12. So mudah-mudahan dengan kita bersedekah akan menghindarkan segala bala dan bahaya. Sebab Nabi bersabda, bersegeralah untuk bersedekah kerana musibah dan bencana tidak dapat mendahului sedekah. Artinya dengan sedekah dia menghalang bahaya dan bencana dengan izin Allah, dengan syarat sedekah kita ikhlas. Itu dia untuk santapan kita bersama, untuk kita fahami, hayati, dan mudah-mudahan kita berpegang dengan kebaikan sedekah dan kita berterusan memberikan sedekah dan bantuan kepada orang yang memerlukan dengan ikhlas agar kita dapat fadilatnya di dunia maupun di akhirat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.